Selamat pagi, keluarga Foga. Bangunlah. 5 minit lagi. 5 minit lagi. Encik Foga, tolonglah bangun. Lagi 2 jam. Flight encik. Encik kena siap-siap. 5 minit lagi. 5 minit. Hari ni tak kena kerja lah. Alamak, dia ni tak nak bangun lah. Puan Foga, boleh tak? Puan tolong tengokkan. Puan Foga, selamat pagi. Ah, sudah bangun lah, sudah bangun, sudah bangun. Kita kan kat airport ni, sudah bangun. Bagus tu, Encik Foga, saya ambil beg ni sekali. Kita akan bawa untuk Encik. Sarapan pun kami dah sediakan. Encik kena pergi ikut terminal je. Yelah, yelah, kami tahu. Alamak, gelap lagi lah kat luar. Okey, macam saya cakap, kami akan uruskan beg-beg Encik. Saya, semua akan masuk flight. Encik kena pergi sampai ke terminal je. Beg akan masuk flight terus. Kami nak minta maaf tentang huru-hara tu. Encik akan dapat bercuti dengan baik. Oh, saya pun rasa macam tu lah. Yulah, korang semua bangunlah. Martin, kenapa awak kejutkan saya tengah-tengah malam ni? Kan awal lagi. Yelah, kita kan kat airport. Korang semua bangunlah. Kita nak pergi bercuti lah. Bagusnya, saya ingat ke saya mimpi je. Saya teringin sangat pergi cuti ni. Papa, papa, ada orang curi beg kita lah. Tidak. Martin, beg-beg kita memang dah hilang lah. Mana dia pergi? Korang relax lah. Korang semua perasan papa tau. Beg-beg kita dah kena ambil. Beg akan masuk flight terus. Jangan risau. So, kita kena pergi terminal je. Mana dia ni? Oh, mari semua, kita boleh pergi makan sarapan lagi, dia cakap. Lepas tu, kita boleh terus naik airplane. Selamat pagi, keluarga Foga. Selamat pagi. Beg-beg Encik tak payah nak check in kat sini. Encik dah boleh pergi boarding. Apa? Boarding? Saya nak pergi tandas dululah. Hari ni, saya tak nak pergi tandas lagi. Tapi, mana tandas kat airport ni? Lepas ni, saya datang balik. Setakat ni, semua okey. Ni tempat duduk. 6E, 6F, 6C. Satu barisan tu, semua untuk korang. Boleh tak saya nak duduk kat tingkap? Tolonglah, saya nak tengok rumah. Okey, kalau Yulan okey. Yulan, nampak dia okey je. Eh, tu flight kita yang nak naik ke? Besarnya. Berapa ramai orang yang boleh muat dalam tu? 5,000 ke banyak lagi? Oh, okey. So, akhirnya cuti kita boleh mula. Kita kena lalu kawalan ni je. Lepas tu, kita masuk flight. Yulan, marilah. Yulan. Yulan, boleh tak awak datang sekarang? Nanti kita lambat pula. Kita dah kena pergi ni. Oh, ni mesti keluarga Foga. Saya dengar korang ada buat huru-hara lagi kat airport ni. Betul ke? Yulah, mungkin cik dah tahu pun. Janganlah tanya. Kami nak pergi bercuti dah ni. Yulan, boleh tak awak beratur kat sini? Kita kena masuk kapal terbang lah. Awak kat mana dia tadi? Yulan, papa cakap kakak boleh duduk kat tingkap. Awak tak marah kan? Okey, awak tak cakap apa-apa. Kakak duduk kat tingkap. Welcome on board. Selamat datang. Akhirnya, Claudia, anak-anak, cuti kita boleh mula sekarang. Mesti bagus nanti. Matahari, laut, hebatlah. Papa suka sangat bila ada dalam plane. Awak pun kan, Emma? Memang suka. Hebatlah. Okey, semua orang dah masuk. Saya dapat duduk kat tingkap. Semua orang pun sama. Yulan pun duduk kat tingkap. Yulan senyap pula hari ni. Bukan macam biasa. Awak okey ke, Yulan? Awak takut ke nak naik flight? Mama, saya kena pergi tandas lah. Saya memang nak pergi tandas. Kat sini ada tandas ke? Yulan? Eh, Yulan. Awak bukan Yulan lah. Aunty ingat ke awak anak aunty? Mana Yulan yang betul? Mama, relax lah. Maknanya kita pergi tanpa Yulan. Relax lah sikit. Mana boleh? Kita tak boleh buat macam tu. Mana Yulan? Apa? Tunggu, tunggu, tunggu. Kita tak boleh naik lagi. Anak saya tak ada dalam bot lah. Alah, Yulan mesti ada kat sini je. Dia tak ada kat luar ni. Jom kita pergi ataupun terbang. Kat belakang tu ada masalah lah. Saya tak tahu pula masalah apa. Laki tu jerit, cakap tak cukup orang. Tolong jangan naik lagi. Saya rasa kita kena berhenti dulu. Berhenti-berhenti, saya tertinggal anak saya Yulan. Ada orang pernah nampak tak? Lebih kurang besar macam ni, rambut merah. Nampak lebih kurang macam budak ni, tapi bukan dia. Wow, kapal terbang ni memang selesa lah. Tapi kenapa kat sini saya sorang-sorang? Mana pilot? Hello. Saya tak nampak orang lain jugalah. Pelik betul. Mungkin saya masuk plane yang salah. Tak ada orang pun kat sini. Flight control, flight control. Berhenti kejap. Kami ada masalah. Ada budak hilang. Alah, Ma, Papa, Emma, Hana. Mana korang ni? Alah, mana diorang ni? Mana boleh jadi ni? Mana ada orang hilang anak kat airport? Kita kena cari security lah. Yulan. Cuti tanpa Yulan memang bagus lah. Bolehlah relax sikit.
Puan Fuga, puan yang pernah hilang anak sendiri. Jadi, puan kenalah bertenang. Kami dah jumpa dia. Hai korang, nak pergi bercuti tanpa saya ke? Yulan, tu pun awak. Mama risaulah. Kenapa pula? Awak pergi mana? Yulan, kakak dengan Emma tak takut pun. Kita orang tak risaukan awak pun. Awak boleh je pergi tempat lain. Mesti bagus. Anak-anak, betillah. Yulan dah apa awak pergi mana? Papa dah tak tahan lah. Budak ni masuk kat tempat kawalan. Lepas tu masuk plen kosong. Macam manalah dia boleh masuk kat situ? Saya pun tak tahu. Saya pergi tandas. Lepas tu saya sesat. Saya ingat ke saya nampak korang tapi tak ada orang. Jadi saya pergi je lah. Saya masuk plane salah pula. Sorry lah. Saya tak nak buat macam tu. Jap, jap, jap. Awak masuk plane salah sorang-sorang je. Okey, airport apalah ni. Okey, sekarang kita boleh buang masa. Kita akan nak pergi bercuti. Cepat, cepat, cepat.